Kuat dan kayuh, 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 kayuh. Ayuh. Kalau itu ke depan. Ha. Ha. Ayuh. Tak nak. Ah, hilang dah. Habis dah. Habis dah. Habis dah. Nak duduk? Okay. Ya. Apa tu? Toing toing toing, dah rosak. Dah rosak. Ya, adik. Ya? Ha? Kayu. Ha, ha, ha. 小朋友，我是共享泡泡车，欢迎你来骑我，途中给你锻炼身体，同时跟泡泡还会多换儿童，请扫码付费。Jadi tak sampai. Okey, tembak, tembak sini, tembak, tembak. Eh? Mama, mama, mama. Ikan ni, adik. Ya. Ali nak pula. Okey, kejap adik eh. Kejap, kejap. Wow. Ha? Eh, buka. Oh, habis dah. Habis dah. Eh? One token. Okey, one token. One token. Okey. Okey. Wait, wait. Take the guli. Ambil guli masuk sini. Ambil satu masuk sini. Okay. Tekan. Tekan. Okay. Tarik. Haa. Ah. Adik. Tak ada. Ambil lagi. Adik. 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 Buat apa tu? Mama pergi beli barang. Mama pergi beli barang. Ada dinosaur adik situ. Ada dinosaur. Ha? Bawah tu ada beta akustik. Betul. Sekejap. Ada jilat. Ada jilat. Mama, mama pergi beli barang. Ha? Dia makan hip-hop. Sedapnya. Ayah, ayah. Ayah, ayah. Apa tu? Apa tu? Wow. Aidan. Aidan. Jom, kita tengok.
banyak gila kan. Ha. Ah, banyaknya betul. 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 Ah? Nanti kita cakap abang ya. Abang mana abang? Abang kan ya, tu abang. Wow. Wah, banyaknya. Ah, apa ni? Eh? Mana abang? Abang mana abang? Kita cakap abang lu. Cakap abang, abang. Mana abang? Mana abang? Kiri-kiri abang. Mana abang? Itu abang? Abang tak sana. Wah, apa tu? Apa tu? Sini. Tu, adik, belun. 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 Belun, wah. Wow. Pink balloon. Pink balloon. Nah, abang juga dia, abang jap. Abang nak abang, abang. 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 Nah, abang. Nah, abang. Nah, abang. Di depan. Jom pergi depan. Aidan. Aidan sini Aidan. Aidan. Jom. Jom. Adik, adik tu adik. Apa tu? Apa tu? Wow. Wow, cantiknya. Adik. Cantiknya. Ah, tu. Adik, apa tu? Apa tu? Apa tu? Adik nak turun, nak turun. Tengok tu, apa tu? Apa tu? Aidan. Aidan, come here. Aidan. Wow. Wow. Betul. Aidan. Wow. Cantiknya. Ada Christmas lah. Ada Christmas. Ada Christmas, cik. Mama. Mama, where is Mama? Mama. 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 Oh, Mama. Mama. Adik nak pergi tu tak, adik? Tu. Sana. Ah, Mama sana. Wah, Mama sana. Wah. Mama, macam Mama. Okey. Jom. Ha? Tapi merambi dia lah. Ah, jom. Balik. Nak tengok motor. Jom, jom. Aidan, jom, jom. Jom. Mama, Mama. Jom kita balik. Aidan. Tengok race jap ni. Okay, kita nak balik lah. Dalam ni banyak tempat main budak-budak. Macam ni sana ada. Sana ada. Ha. Okay, jom. Nak balik lah. Beli barang sikit ya. Okay, jom.